kau orang punya mekatronik rosak ke? <laughs> Padan muka sama dengan aku guna Assalamualaikum dan Hai, nama aku Baduk Youtube dan selamat datang ke channel Youtube aku cerita dia macam ni, salah seorang subscriber hari tu ada tanya aku hmm, tips penjagaan DSG well, kat sini aku nak cerita secara panjang lebar daripada sejarah dia and then pada point yang terakhir sekali adalah pada point yang tips penjagaan je lah so stay tune eh, sampai habis video ni apakah dia DSG? DSG ialah Direct Suivre Box nama ni khas digunakan untuk book tapi untuk brand-brand lain dikenal dengan nama DCT iaitu Dual Clutch Transmission. Basically ia adalah gear manual yang diautokan yang mempunyai dua koma-koma untuk clutch sebab tu dia ada dua clutch. Satu uh, clutch yang dah engage untuk gear yang kurang tengah pakai itu. Lain satu clutch untuk yang pre-engage untuk gear seterusnya yang belum masuk lagi. So sebab tu dia dimaksudkan gear manual yang diautokan dan sebab tu jugalah pertukaran gear ni adalah sangat cepat daripada manakah asalnya? well asalnya ia didesain oleh Volkswagen wagner ataupun pencipta biasa Volkswagen wagner ni terkenal dengan mencipta turbo ataupun turbine so sebenarnya dia yang cipta benda tu dan diberikan lesen kepada volkswagen uh, untuk digunakanlah di, untuk pada kereta volkswagen iaitu daripada Jerman pada tahun bilakah ia dilancarkan? ia mula dilancarkan pada tahun 2003 iaitu digunakan uh, pada kereta pertama Volkswagen iaitu Golf Mark IV dengan enjin R32 so maksudnya enjin R32 yang V6 tu lah so uh, di sini itu adalah kereta pertama yang Volkswagen gunakan direct shift gearbox iaitu DQ25 uh, 200 DQ200 DQ200 untuk 6 speed wet clutch dan pada 2008 pula digunakan untuk kereta Golf dan kereta-kereta seterusnya iaitu Jetta Uh, yang menggunakan DQ250 ataupun uh, 7 speed dry clutch. Kenapa ia dia cipta? Uh, Poin nombor satu ialah sebab for better fuel economy. Volkswagen claim uh, penggunaan DSG ini dapat menjimatkan kurang punya fuel consumption sebanyak 15 Uh, kalau hendak dibandingkan dengan uh, conventional uh, gear lah ataupun conventional automatic gear. Point nombor dua, tiada loss of torque. Kalau biasa uh, kita tengok uh, manufacturer yang menggunakan conventional gear auto, yes of course reliability memang bagus. Tapi dia ada loss of torque menyebabkan uh, kurang kereta kurang tak jadi tak power lah jadinya. Sebanyak 10 hingga 20, uh, 25%. 10 hingga 25% dia punya loss lah, transmission loss. Nombor tiga adalah sebab penukaran gear yang cepat. Well, untuk dia tukar daripada satu gear kepada gear yang lain, dia hanya memerlukan 600 milisecond ataupun bersamaan dengan 0.6 saat. Well, cepatlah kalau kita tukar manual tu pun tak secepat macam tu lah bagi, bagi orang average macam kita ni. Point nombor lima, bagaimanakah cara-cara penggunaan DSG dengan efficient? Well, nombor satu, service on time lah habis. Korang-korang service pun kedekut ke lah. Lagi mau sembang lah. Yenah dia. Basically Volkswagen claim uh, tak payah servis yang hanya perlu servis adalah gearbox. Tapi untuk minyak uh, mekatronik tak perlu pun. Uh, anyway kebanyakannya user memang tukarlah pada setiap 40,000 hingga 50,000 km untuk mengelakkan masalah mekatronik tu berlaku lagi. Nombor 2, banyakkan penggunaan manual. Contohnya macam ada setengah orang dia dekat bandar bila dia tahu jam dan menyebabkan uh, mekatronik kurang cepat kong. So dia banyak guna manual lah. So kita boleh select manual kat situ dan kita pakai paddle shift saja. Tak ada masalah. Tapi in terms of macam aku ni yang jarang bawa kereta pergi kerja pun kalau ada naik motor, mostly aku dekat bandar ni pun banyak gunanya memang auto dan aku akan guna manual hanya apabila nak motong dan juga highway. highway pun mana tu kaki sangat kan. Lagipun dia punya manual pun bila RPM kau dah rendah sangat, ataupun terlalu tinggi sangat dia sendiri akan tukar lagi pada gear yang lebih rendah so basically macam auto juga cuma penukaran gear kepada rendah atau lebih tinggi itu agak perlahan apabila dah sampai limitation dia baru dia tukar so basically dia punya manual pun macam auto jugalah point nombor tiga ini adalah point yang paling penting sekali apa dia? jangan apa? yang ketiga solat lah babe aduh lagi bercakap tak? Well, macam mana cara sekalipun kurang jaga kurang punya DSG ataupun mekatronik, benda tu tetap akan rosak. Basically, dia samalah macam gear, kereta auto yang lain. Sampai satu masa, dia akan rosak juga. Tak ada beza pun. Kalau kereta auto yang lain rosak pun ribu-ribu juga. Kalau mekatronik ni rosak, harga dia RM2,500 pun tak adalah mahal mana. Untuk dia rosak tu seawal RM35,000 km yang aku baca dekat Facebook. Itu pun under warranty. Tak ada masalah pun paling lama lah eh, 200 ribu kilometer baru jumpa masalah mekatronik punya isu nak sampai 200,000 ribu kilometer tu tsk. lama lah ni kereta tu dah 10 tahun dah agaknya kalau 1 tahun penggunaan mileage dia adalah 20,000. tapi kalau 30, 40,000 tu ah, tu lain cerita lah eh? nak kereta sedap, nak kereta laju takkanlah kena kut keluarlah sedut sikit kan ok, sampai sini saja sharing aku kali ni jumpa lagi pada masa akan datang dan Assalamualaikum Okey ini adalah bonus. Volkswagen Malaysia pernah memanggil kereta model-model ni masuklah uh, Golf, uh, Jetta, Passat, uh, lagi apa tak silap. Adalah uh, yang lain-lain, Beetle pun ada yang menggunakan DSG di mana ada dua masalah. Nombor satu, penggunaan minyak fully sintetik pada diorang pun je mekatronik. So bila diorang dalam jam uh, minyak yang ada ni fully sintetik ni cepat panas. So dia akan merosakkan seal-seal -sil yang daripada mekatronik tu dan situ rosak dan minyak tu akan masuk kena pada dia, dia punya PCB board. So kat situ dia rosaklah tu nombor satu. Nombor dua, uh, watch repair mula buat recall atas sebab uh, pressure accumulator. Pressure accumulator dia macam satu bongkah bulat besar macam tu. Dia dalam tu pecah sebab benda tu ada pressure sehingga 50 bar tak silap aku. Uh, dia akan kembang kucup, kembang kucup, kembang kucup. Uh, dalam masa dalam masa beberapa tahun itu dia akan pecah lah sebab biasanya metal putih kan kita cerita pasal metal putih kelesuan besi uh, so benda tu berlaku pada mana-mana besi sekalipun so dia dah reinforce benda tu dia masukkan satu projek komuniti yang lebih tahan dan mungkin kereta tu boleh tahan lagi 5-6 tahun lah so no issue lah benda tu semua free dan ditanggung oleh Volkswagen so itu sahaja aku punya sharing kali ini dan jumpa lagi pada masa yang datang dan Assalamualaikum